Pampasan Hibah Warisan Plus RM250,000 bakal dihapuskan. Guys, assalamualaikum. Baik, saya nak sharekan pada pagi ni kepada semua yang tonton video saya ni, yang mungkin tengah survey pampasan hibah warisan, hibah lah biasa dengar kan, ataupun mungkin ada prospek saya yang pernah dapat quotation yang belum ambil lagi. So saya nak share apa dia hari ni. Bermula pada Oktober 2020, maknanya bulan depan, Pelan Warisan Plus ataupun kita panggil sebagai hibah akan dihapuskan basic sum sheet RM250,000. Mungkin sebelum ni saya dah propose you untuk basic pampasan RM250,000 kan. Cuma pelan ni dah tak ada lagi dah. Lepas ni memang dah tak ada. Akan dihapuskan disebabkan revise daripada Bank Negara. So apa yang you perlu buat adalah, mungkin yang pernah dapat quotation, make sure kena lock bulan ni, kena ambil bulan ni. Pertama, disebabkan mungkin pertama akan ada perubahan. You ambil next month ataupun next year, start daripada RM350,000. So carumannya mungkin RM250,000 yang plan asal sekarang ni, mungkin dalam RM100 ataupun RM150,000. Tapi kalau you all ambil after daripada Oktober ini, mungkin harganya akan jadi RM200,000 sebab coverage you berbeza. Pertama. Yang kedua, medical check up start sekarang tak perlu ambil lagi sebab kita bagi promotion sekarang ni. Next, mungkin you all kena buat medical check up. Medical check up renyah kan, banyak banyak orang kata kena berkeluar duit sendiri, kemudian kena pergi ke klinik, masa dan sebagainya. So make sure kepada prospek saya dan juga kepada yang mungkin tengah survey pelan hibah warisan ataupun kita panggil hibah takaful, klik sekarang PM saya balik untuk saya bantu you all submit proposal the best product yang kita ada di Prudential BSN Takaful. Boleh guys? So make sure you ambil bulan ni. Pertama, tak kena buat medical check up. Yang keduanya, caruman ni masih rendah lagi. Boleh guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.